Selepas digugurkan daripada jawatan AJK PAS Pusat, kini bekas Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Muhammad Khairuddin Aman Razali digugurkan selaku Setiausaha Majlis Syura Ulama parti itu. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata, pengguguran kedua ini dibuat atas sebab yang sama, iaitu masalah disiplin. Beliau bagaimanapun tidak menjelaskan masalah disiplin tersebut. Mereka ini pelantikan beliau dalam syura oleh Jawatan Kota PAS Pusat. Maka PAS Pusat membatalkan pelantikan itu. Maka dia tak jadi ahli majlis syura lagi. Dan nak jadi syura majlis syura mesti ahli majlis syura. Maka gugurlah daripada majlis syura. Dan syura majlis syura gugurkan. Pada Januari, Khairuddin digugurkan selaku AJK PAS Pusat kurang 2 bulan selepas dilantik memegang jawatan itu. AJK PAS Pusat, Datuk Seri Sanusi Makno sebelum ini berkata, PAS tidak perlu mendedahkan sebab terperinci keputusan itu diambil.